Okay. Alright. So the first financial ratio adalah liquidity ratio. Apakah itu liquidity ratio? Dia adalah ketersediaan of liquid asset. Liquid asset untuk kita bayar short term punya liability. Untuk kita bayar monthly punya contribution. So berapa banyak duit kisaran aset yang bermaksud cash lah yang kita ada untuk kita bayar kita punya monthly contribution. Okay, so untuk kita tengok kepada liquidity ratio, dia boleh diguna pakai untuk current ratio dan juga quick ratio ataupun acid test ratio. Okay, the first one kita tengok dulu apakah itu current ratio ni. Okay, so current ratio adalah kalau you tengok dia punya dia punya formula current asset bahagi dengan current liabilities. So dia kata untuk current ratio ini bermaksud shows the business ability to generate cash to meet its short term obligation. Okay, kita nak bayar kita punya short term obligation ataupun contribution monthly kita, berapa banyak cash yang kita ada. So bila kita dapat dia punya ratio, dia menunjukkan keupayaan, ability untuk kita generate cash untuk bayar short term punya obligation lah, berapa banyak cash yang kita generate. Okay, so kalau kita tengok kat sini untuk kira current ratio, total current asset pada tahun pertama total current asset adalah 53,500. So kita kena bahagi dengan current liabilities 9,000, dapatlah 5.94. Okay, so current ratio dia mestilah melebihi daripada 1. So you can see the trend, dia punya current ratio ini meningkat setiap tahun. So bila dia meningkat bermaksud you have lots of cash lah untuk you pay back your liabilities. Kalau dari segi percentage dia terbalik, sebab dari segi percentage kita akan melihat kepada kita punya liability. So bermaksud semakin bertambah tahun percentage akan berkurang, bermaksud liabilities kita berkurang. Okay. Okay, seterusnya adalah quick ratio. Okay, quick ratio yang bermaksud ataupun nama lain dia adalah acid test ratio untuk kita measure sejauh mana kita punya current liabilities dapat di cover oleh asset. Kalau tadi kita melihat kepada aset, berapa banyak aset, sekarang ni kita nak tengok berapa banyak liability yang kita ada yang mana boleh di cover dengan cash yang kita ada waktu itu. Okay, so kita akan guna dia punya formula iaitu quick ratio equal to the total current asset, tolak dulu dengan inventories, baru kita boleh bahagi dengan total current liabilities. Compare dengan yang current ratio tadi tu kita tak ada tolak dengan inventories, tapi untuk quick ratio kita tambah lagi satu iaitu tolak dengan inventories. So contohnya di bawah ini current asset tolak dengan inventories bahagi dengan current liabilities. So ini adalah dia punya quick ratio. Quick ratio dia pun semakin bertambah yang bermaksud kita punya asset mampu untuk tampung kita punya liability lah. Okay, so dia bersama juga in most cases the comfortable quick ratio is 1. Dia bila kita punya ratio itu ratio 1. Okay, 1:1. Kalau 1:1 tu bermaksud there is no profit, liabilities dengan asset sama. Ada asset tapi asset dibayar untuk menampung liabilities saja. So kita kena make sure that satu kena dia punya ratio tu kena melebihi daripada 1. Okay, supaya kita punya asset melebihi kita punya liabilities. Okay. And financial analysis seterusnya iaitu efficiency ratio. Okay, yang mana untuk efficiency ratio ini kita akan tengok how effective kita punya company menggunakan asset untuk kita generate sale. So kita punya company ini macam mana ability yang kita ada untuk kita jana kita punya sales. Okay, sebab tu nama dia efficiency. Okay, so untuk efficiency ini kita akan untuk mengetahui kita punya capability ataupun efficiency ini kita akan melihat kepada inventory turnover ratio, iaitu nama pendek dia ITR lah, ataupun stock turnover ratio.
Okay. Alright, so pendek katalah untuk setiap ratio ni kita punya formula. Kena tengok sikit lah formula dia, mana tahu masuk dalam kuis nanti kan. Alright, so untuk inventory turnover ataupun stock turnover ini untuk ukur how many inventory ataupun raw material yang kita gunakan, yang kita boleh turn that kind of raw material dalam bentuk sales. Okay, so kita kalau terutamanya dalam bisnes yang menghasilkan produk sendiri, so dia purchase dia punya raw materials. Daripada raw materials ini berapa banyak yang menghasilkan sales. Raw materials hasilkan final product kan. So daripada final product itu bila mereka jual, berapa yang terjual? Salesnya lah. Okay. Dan juga untuk melihat kepada kita punya ITR ini, bila turnover kita meningkat, bermaksud more liquid the business. More liquid ini bermaksud we have a good performance, kita punya operation berjalan dengan lancar lah, smooth. Okay. ITR ataupun inventory turnover ratio ini juga dia akan indicate how liquidity inventory. Liquidity ataupun kecairan ini kita nak melihat kepada penggunaan, bagaimana kita menggunakan tadi itulah, menggunakan raw materials ini. So kita ada juga formula kat bawah ni. Saya cuba buka. Kita ada dia punya formula dekat bawah ni, inventory turnover sama dengan cost of sale bahagi dengan average inventory. Okay, ini formula dia. So untuk mengira kita punya inventory turnover, cost of sale kena divide cost of sale divide by average inventory. Kita akan dapat berapa kali kita punya raw materials itu mampu untuk hasilkan sales. Okay, bermaksud pada tahun pertama meningkat 32, bukanlah meningkat, tahun pertama bermulanya 32.42 times, dan semakin tahun dia punya inventory turnover berkurang. Maksudnya performance dia tak bagus lah, sebab penggunaan raw materials dia itu tidak mampu untuk menghasilkan sales yang banyak. Okay. So the third financial ratio adalah profitability ratio. Okay, so untuk profitability ratio ini pula adalah dia macam indicator kepada business financial performance. Biasanya investor dia akan melihat kepada profitability ratio yang akan memperlihatkan performance dan juga growth potential. Okay. Macam mana performance syarikat kita ini, adakah mampu untuk berkembang dalam masa 3 dan 5 tahun akan datang. Okay, so dalam kita punya profitability ratio ini kita akan pakai formula-formula iaitu gross profit margin, net profit margin, return on asset ataupun ROI, return on investment, dan juga return on equity. Ada 4 cara untuk kita analyse profitability ratios tersebut. Okay, so apakah itu gross profit? Gross profit ini adalah dia akan menunjukkan ataupun nama lain dia adalah untung bersih. So dia akan menunjukkan keadaan bisnes kita tu sama ada bisnes kita itu berada di situasi yang bagus ataupun tidak bagus. Okay, kalau gross profit kita tidak memadai ataupun tidak mencukupi, bisnes kita tidak boleh bayar operating expenses and others. Tak boleh nak bayar hutang lah. Okay, so kita kena ada gross profit yang tinggi. Okay, untuk dapatkan gross profit margin, kita gunakan formula gross profit bahagi dengan sales. If you still remember, dalam pro forma income statement, kita ada pengiraan gross profit. So untuk dapatkan gross profit ni sebenarnya formulanya adalah sales tolak dengan cost of sales. Okay, so ini adalah contoh financial analysis daripada
company lain lah. So in order to get the gross profit margin, gross profit dah bagi siap-siap bahagi dengan sales. So dia punya gross profit margin pada tahun pertama 60.59%. So year after year dia punya gross profit margin meningkat. So meaning to say that they have extra profit untuk menampung dia punya pembayaran hutang, terutamanya dari segi operating expenses. So yang kedua adalah net profit margin. Kalau net profit margin ni pula, it will indicate how effective the business control the cost. So kalau kita nak menghasilkan sesuatu benda kan, so we have a lot of cost yang kita perlu tanggung. So macam mana kita control cost tersebut, how effective business kita mampu untuk control cost ini, kos pengangkutan, pembelian raw material, kos bayar salary, beli fixed asset, bayar working capital dan sebagainya. So semakin meningkat NPM, net profit margin ini, semakin efektif lah kita punya business that will converting sales into the actual profit. So dia punya formula adalah seperti ni, net profit margin equal to net profit bahagi dengan sales. So dia dah bagi siap-siap dah, you bahagikan saja, so you tengok peningkatan net profit margin. Kita abah dulu. Bye-bye. So every year we can see that the increasing number ataupun the increasing percentage of net profit margin. So kita telah pun menggunakan, kita telah pun berjaya control kita punya cost dalam business. Yang seterusnya iaitu ROI ataupun return on investment, return on asset. So biasanya kalau return on investment ataupun return on asset ini, dia nak memperlihatkan return yang business dapat dari penggunaan aset. We have our own asset, yang mana dulu kita ada study masa minggu lepas, aset terbagi pada dua, internal dan juga external kan. So kita punya aset ini bila kita dah guna pakai, berapa banyak return yang kita dapat balik, pulangan modal. Bahasa Melayunya adalah pulangan modal. So untuk dapatkan pulangan modal, return on asset, kita ada formula net profit bahagi dengan total asset. Okay dah. Okay, bye-bye. Okay. So kita gunakan dia punya formula bahagi net profit bahagi dengan total asset. So kita dapat dia punya nilai dekat bawah ini. Semakin bertambah tahun, kita punya ROI semakin bertambah. Meaning to say that even though we are fully utilize our asset, kita dapat pulangan yang berganda-ganda lagi. Dan yang terakhir iaitu return on equity. Bermaksud business, that kind of business ada perolehan daripada owner investment. So dalam kita punya business ada juga contribution from our owner, owner yang invest. So adakah peningkatan investment from our owner ini dapat pulangan modal balik lah. Return on equity. So ini adalah dia punya formula. Banyak sangat formula sebenarnya, tapi formula dia ni kalau you fikir logik pun you dapat tahu dah. Kebanyakan ni bahagi-bahagi sajalah. Sebab apa? Sebab kita nak dapatkan ratio ataupun nak dapatkan percentage. Kalau dalam bentuk percentage tu, of course you kena convert ataupun you kena darab dengan 100 dulu lah. So every year kita punya return on equity juga adalah bertambah. So berbaloi lah entrepreneur tersebut melaburkan duit dia sendiri, dia punya own asset. And financial analysis yang terakhir iaitu solvency ratios. Solvency ratios ini dia lain sikit sebab dia boleh dia special sikit sebab dia obtaining the financial risk. Dia boleh tahu kita punya risiko dari segi financial yang dihadapi oleh business. Sebabnya dia boleh tahu about the level of debt and decide sama ada risiko
risiko kerugian tersebut berbaloi untuk diambil ataupun tidak, sesuai dengan kita ataupun tidak. Okay. So benda yang kita perlu tahu dalam solvency ratio iaitu total debt, liabilities to equity, dan juga total debt to asset, dan juga and number 3 is times interest earned. So ada 3 benda lah yang kita dapat. Kita akan tengok untuk tahu solvency ratio. Risk itu berbaloi untuk diambil ataupun tidak. Okay. The first one adalah total debt to equity yang bermaksud berapakah posisi of equity and debt untuk kita membiayai kita punya aset. So kita sekarang ni cara ni adalah untuk melihat berapa banyak kita punya liabilities. Okay, so untuk melihatnya adalah menggunakan formula total debt bahagi dengan total equity. So kita dapat dia punya ratio 1.09 ratio 1. So yang 1.09 adalah total debt, 1 ini adalah total equity. So pada tahun pertama kita punya hutang banyak lagi, melebihi dari kita punya equity. But you can see after 1 year and above, kita tengok dia punya debt sudah pun mula berkurang. Bermaksud kita sudah ada aset yang banyak untuk cover back our liabilities. So supposedly dia kena berkurang lah. Kalau nilai dia bertambah, kita sebenarnya menanggung liabilities yang banyak. Okay. The next one adalah debt to asset ratio. Dia boleh measure aset perniagaan yang dibiayai oleh pemiutang. Bermaksud kita punya company ada orang lain, ada company lain ataupun partis lain yang berhutang dengan kita. For example, kita supplier. So kita jual kepada kita punya klien takkan, jarang klien yang bayar cash. Dia akan bayar, kita akan keluarkan invoice, mungkin 30 hari berapa bayarannya. Kalau dia bayar awal, mungkin ada pengurangan. Ada yang bayar 90 hari berapa bayaran. So dia ada peringkat pembayaran lah. So itu adalah pemiutang. Okay, so meaning to say that kita nak ukur perniagaan kita ini berapa persen yang dibayai oleh pemiutang compare dengan yang dibiayai oleh owner sendiri. So ada 2 sumber lah pembayaran hutang ni, daripada pemiutang, daripada owner itu sendiri ataupun entrepreneur. So dia punya formula total debt bahagi dengan total asset. So kita dapatlah daripada pembiayaan daripada pemiutang 52.13% pada tahun yang pertama. Mungkin tahun pertama masih ramai lagi yang berhutang dengan kita. Compare dengan tahun yang seterusnya dah makin berkurang lah. Okay. Dan yang seterusnya adalah which is the last quote, times interest earn ratio, yang akan mengukur berapa kali perbelanjaan faedah dapat ditanggung, berapa kali perbelanjaan interest dapat belik sikit ayat ni. Dia boleh mengukur berapa kali perbelanjaan interest dapat ditanggung oleh profit sebelum faedah dan cukai. Bermaksud bila kita beli sesuatu ataupun kita berhutang sesuatu, kita ada interest. Okay, so kita punya interest itu berapa kali kita mampu untuk bayar interest ini sebelum dia dikenakan oleh tax, before tax. Okay, so kita akan dapat kita punya profit before tax. Profit tersebut berapa banyak kali boleh bayar kita punya interest. Macam tu. Okay, berapa banyak kali dapat ditanggung interest perbelanjaan tersebut. Okay. So dia punya formula adalah seperti ini, profit before interest and tax bagi dengan interest expense. So pada tahun pertama kita hanya mampu membayar 2.45 times sahaja. 2.45 times sahaja. Sebab pada waktu ini kita tak jana lagi profit yang banyak. So year after year bila kita dah boleh menjana profit yang banyak, so interest yang kita boleh cover pun lebih tinggi lah. Bukan interest berapa kali kita boleh membayar interest tersebut.
pun telah meningkat. Okay, habis dah. Semua sudah masuk pada summary. As a summary, dia kata financial plan ini penting untuk kita mengenal pasti kita punya performance. Lepas tu kita, in order to get the input, kita kena dapat daripada marketing, operation dan juga administration dan sebagainya lah. Summary je ni. Okay, so bermaksud dah habis dah daripada topik yang chapter yang pertama sehingga chapter ke-11. Dah pun berjaya saya delivery kepada you all. 11 chapter banyak ni. Okay, so alhamdulillah dah berjaya habis. We have another thing to be discussed, which is the software. Okay, sekejap saya tutup dulu saya punya presentation. Saya nak buka software mana ni. Okay, software ni jangan risau, saya akan bagi dekat you all. Kan aku tak bagi kan, nak cari kat mana pula, kat internet tak ada ya. Sebab ini adalah pengeluaran daripada UiTM sendiri. Yang mana dia punya dia punya owner dah pencen dah pun. So kita punya plan ini, kita punya what we call as a fund planner ni, dia ada kekurangan sedikit lah. Tapi tak apa, kekurangan tersebut kita boleh edit. Sebab nak bagi tahu dekat owner pun, owner dah pencen dah. So dia pun dah tak boleh nak alter dia punya software ni. Okay, dengan elok, sebab yang ni adalah benda penting sebab you nak generate you punya financial plan menggunakan dua statement. Dua statement yang you perlu attach untuk business plan. Okay, so apa yang you kena buat? The first thing, you tengok kat menu bawah-bawah ni kan, so dia ada beberapa. The first thing, you kena klik menu ni lah. Okay, so dalam menu ni, you kena isi all details about your business. Okay, so the first one, letak dulu nama dekat atas ni, name of the business, letak ya, jangan tak letak. Sebab kalau you tak letak, semua sistem yang selepas ini dia tak akan baca nama you lah. Okay, so letak nama siap-siap, lepas tu select language ni, biasanya pilih bahasa Inggeris lah. Sebab kita pun memang belajar dalam bahasa Inggeris kan. So kena English. Form of business ni, you kena get clear lah which one yang kita belajar dalam topik yang kita belajar dalam chapter yang kelima, form of business. Kita ada sole proprietorship, kita ada partnership dan juga kita ada private limited company. Which one that you desired to register? Biasanya student akan pilih partnership. Yang mana kesemua members dia adalah owner. Tapi kalau you nak you want to choose sole proprietorship pun boleh. Okay, kalau partnership madam nak letak kat mana? Letak dekat sole proprietorship or others. Dia sama je. Fungsi dia nanti nampak sama je. Tapi kalau you nak go for PLC, dia lain sikit tentang pembayaran interest ataupun pembayaran tax dia nanti. Okay, so planning period, you decide lah nak buat 3 tahun ataupun 5 tahun. So nanti you punya statement akan keluar dalam masa yang you dah pilih. Biasanya student akan pilih 3 tahun lah. Okay, kalau you pilih 3 tahun, senang nak baca. And we have nature of business. So business you tu involve dalam apa? Manufacturing ke? You hasilkan sendiri produk tersebut ataupun trading or distribution. Yang mana you tak hasilkan barangan tersebut, you ambil daripada supplier dan you jual. You as intermediaries lah, orang tengah. Okay, pilih yang mana satu, ataupun service. Kalau service, select service lah. Kalau ada juga business yang mana dia hasilkan produk tetapi at the same time juga dia buat trading, dia as a distributor. Dia buat dua-dua. Kalau dia buat dua-dua, kena klik trading or distribution. Okay, so ini dia punya kekangan. Kalau you tengok start year of projection ini, dia sampai tahun 2020, the latest year. Kita dah 2021. So dia tak boleh nak alter. Tak apa, kita gunakan saja the latest one 2021. Later on nanti bila dia generate statement untuk you, you boleh edit balik tahun tu lah. Doesn't matter pun, benda tu boleh edit. Okay, so kita klik 2020, start month of projection. Ikutlah kalau you nak start by March pun boleh, kalau you nak start by January pun boleh. Tapi dinasihatkan start January lah supaya kita akan nampak keseluruhan kita punya statement tu.
Tapi kalau you nak pilih hal lain pun tak pun juga, dia akan baca sama je. Okay, once dah isi dah dia punya menu ni, you pergi tengok kat sebelah kanan ini, forecasting. Okay, you klik capital expenditure projection. Klik yang ini, dia akan pergi kat capex. Singkatan dia adalah capex. Saya besarkan sikit. Anggaran perbelanjaan aset tak. So sebab tu tadi saya kata kena tukar siap-siap nama, sebab kat sini ni jangan tulis nama company you. Okay, kat sini kat bahagian sini. Okay, so untuk capital, kejap ya. Saya kena buka guideline. Sekejap. Saya cari dulu guideline kita, sebab saya nak buat comparison senang ya. Mana elemen yang you nak kena masukkan apa kan. Sekejap. Mana ni? Ni. Bukan ini. Percaya. Okey, sekarang ada dua benda yang saya kena tunjuk. Ini adalah dalam kita punya guideline. Okey. So untuk isi capex ni, capital expenditure projection ini, everything yang you put dalam budget yang diletakkan di bawah fixed asset. Okey, contoh ini untuk administration or organizational budget. Nampak ni, jap sikit. Untuk 4.6 ini administration expenditure. So elemen ataupun item di bawah fixed asset ataupun capital expenditure, you export masuk bawah ni. Dalam kita punya software ni, bawah administrative or organization. You export masuk kat dalam ni. So you tulislah yang berkaitan ni. Okay. Lihat ni, masukkan sama macam dalam report tadi. Okay. Mana dah saya punya report. Baik, so yang tu dalam administration. Okay. Dalam kita punya marketing pula ada benda yang sama juga, fixed asset and capital expenditure. So benda yang berada di bawah fixed asset ini you export masuk dalam software ni, bubuh bawah sales and marketing. Sama juga macam operation. Fixed asset untuk operation masuk dekat bawah software ni pula, operation and technical. Meaning to say that all the fixed asset or capital expenditure in each of our budget, you ambil, you export masuk dalam kita punya software. Yang ni untuk capex kiranya semua fixed asset sahaja ya. Untuk capex semua fixed asset sahaja. Okay. Dia dah export masuk kat sini, estimate cost berapa. So ini adalah estimate economic life. Bermaksud jangka hayat penggunaan produk ataupun inilah kita punya fixed asset. Biasanya kita akan buat dalam masa 5 tahun. Jangka hayat, biasa kalau kita beli laptop 5 tahun dah rosak. Kita beli mesin 5 tahun dah boleh ganti hak baru lah. So kita letakkan 5 tahun. Okay, so kat bawah ini kita ada depreciation method. Ada lagi baru masuk. Depreciation method ini biasanya dia ada dua. Biasanya kita akan gunakan yang straight line compared to the declining balance. Kalau yang straight line ini bermaksud dia follow apa yang kita tulis dekat atas ni, yang kita select dekat estimate economic life 5 tahun. Okay, kalau kita pilih yang declining balance ini bermaksud dia lebih cepat untuk dilupuskan atau penggunaannya singkat. So ingat pilih straight line. Okay, bila dah isi, dah pilih depreciation method, you tekan balik main menu.
Kita pergi dekat bahagian forecasting lagi. Bawah capex ini adalah pre-operating and working capital projection. Klik yang tu, keluarlah kita punya pre-operating and working capital. Okay, so untuk pre-operating and working capital, you kena berbalik pada you punya guideline ini. So kalau tadi kita melihat kepada fixed asset, sekarang kita kena melihat kepada working capital ataupun monthly expenditure yang bermaksud perbelanjaan bulanan untuk setiap bajet. You tengok balik kita punya table dekat dalam guideline, setiap table di bawah working capital you export masuk dalam pre-operating and working capital lah. Kalau yang ini untuk operation budget. So untuk marketing pun ada juga dia punya working capital. Untuk administration pun kita ada juga untuk working capital. Ni dia punya. Ni working capital. So you export masuk dalam kita punya software. So letaklah bawah nama yang betul ni. Okay. But another one adalah kita ada others expenditure bawah ni. Kalau hak lain ini monthly, working capital adalah pembelanjaan monthly. But if you have annually contribution, bayar setahun sekali sahaja. Sebagai contoh, kita bayar road tax, kita bayar insurans kereta, kita renew license perniagaan. So itu hanya setahun sekali. Kalau ada boleh letakkan di bawah annually ni lah. Okay. And apa lagi? Yang bawah ini annual increase in working capital ini bermaksud kalau tahun ini bayar banyak ni. So tahun depan mungkin akan berlaku peningkatan. Tapi biasanya kita bayar benda yang sama je sebenarnya. So kalau ada peningkatan boleh letakkanlah percentage. Kalau tak ada peningkatan you remain the same lah 0%. Dan yang dekat bawah ini, tadi kan saya kata you punya nature of business bukan nature of business, form of business yang you pilih. Saya tekan kejap ya. Ni dekat bahagian menu ni kan yang you pilih form of business, PLC ataupun sole proprietorship or others ini, dia akan effect dekat bahagian ni tax rates. Kalau kita pilih yang PLC itu 25% ini akan dijana, akan dikira. Sebab kita tahu kalau business yang PLC, kita punya corporation, kita punya business ini dia punya tax sendiri. Berbanding dengan sole proprietorship dan juga partnership, dia tak ada tax terhadap syarikat. So 25% ni takkan dikira lah. Kalau you buat PLC barulah dikira 25%. So biar je macam ni. Okay. Kita pergi kepada main menu balik. So forecasting yang kedua iaitu sales and purchase projection. Yang kita nak dalam 12 bulan tu, in a year 12 bulan berapa projection sales kita. You boleh lihat dalam kita punya guideline dekat bahagian marketing. Mana marketing bawah lagi. Ni dia. 5.2 sales forecast. Untuk kira sales forecast ni, you kena estimate population kat tempat you tu dulu. Berapa banyak population, berapa dalam let's say population 10,000. Dalam 10,000 itu berapa banyak potential customer yang akan beli produk you. Mungkin 50%, mungkin 70%, let's say lah 50% senang nak kira. Daripada 10,000, 5,000 yang you forecast akan beli produk you, akan beli ataupun akan menggunakan servis you. 5,000. Okay, and another one, you kena forecast dalam untuk seorang pelanggan average perbelanjaan yang dia akan keluarkan. Okay, let's say saya jual tudung. Okay, so seorang pelanggan yang datang average ataupun purata pembelian dia adalah RM50. Purata, bukanlah kata seorang ni memang dia beli, seorang ni dia memang beli 50, orang lain beli 50, orang seterusnya 50, bukan, dia purata. Dalam 10 orang, berapa dalam 10 orang berapa total sales yang dibeli, dibagi dengan 10. Purata kan dapat purata. So saya letak purata ni adalah RM50.
So RM50 itu times with 5,000 tadi potential customer tu. Barulah you akan dapat jumlah tertinggi jualan pada satu bulan, setiap bulan. So contoh yang dibagi kat sini, yang you tengok dekat you punya guideline ini, dia kata dia fokus 400 orang customer. Yang mana seorang customer akan purata yang akan pembelian yang akan mereka lakukan adalah 100. So 400 darab dengan 100 sama dengan 40,000. Okay, sama dengan 40,000. So meaning to say that maximum jualan you adalah 40,000. Tak boleh lebih pada 40,000. So you letaklah Januari 40,000, Februari berkurang sedikit sebab kita punya cycle of business pun baru nak bermula. Customer baru nak kenal kita punya business, kurang sedikit lah target you jadi 36. So bulan pertama, bulan kedua, ketiga ni biasanya akan berlaku pengurangan. You yang estimate lah. Akan berlaku pengurangan. Lepas tu nanti bila dah stable sikit, dah nak mature you punya business tu, so akan meningkat balik. You kena fokus lah. Mungkin kalau saya yang jual tudung ni musim bulan perayaan, bulan 4, bulan 5 nak raya tu meningkat. Lepas tu bulan 7 meningkat lagi sebab raya haji dan sebagainya. Okay, you kena fokus macam tu lah. Tapi jangan lebih daripada maksimum yang you dapat tadi, nilai tadi tu lah. Okay, and then you akan dapat totalnya berapa dalam masa setahun sales yang you fokus. So ini you akan export masuk dalam sale and purchase projection dalam software kita. Tulis balik je nilai-nilai yang you dah letak dalam report ni. Okay, so another one adalah purchase projection. Okay, untuk purchase projection ini adalah terutamanya kepada manufacturing punya nature of business. Okay, kejap ya. Okay, so ini adalah yang you estimate terutamanya kepada mereka yang menghasilkan produk, bulan-bulan itu berapa banyak operational budget yang dia akan keluarkan. Yang ini sebenarnya you tak akan generate, dia akan baca daripada yang ni, working capital bawah operation and technical cost. Yang ni, yang ada yang you dah isi dekat working capital, dia akan automatic generate dekat bahagian sini. So yang ni you tak perlu masukkanlah, dia auto generate. Sebab purchase projection ini bermaksud yang melibatkan operation. Barang-barangan yang you letak, yang you beli, raw materials, machine dan sebagainya. So dia akan generate sendiri. So jadi tak payah risaulah. Okay, seterusnya bawah ni sales collection. Sales collection ini you boleh predict juga. Dia punya total adalah 100%. Mungkin month pertama you predict 60%, month yang kedua you kata sales collection berkurang, ataupun you nak buat berkurang ataupun you nak buat menaik, is up to you lah. Mana-mana dia boleh dua-dua. Okay, you kena decide. Okay, and the next one adalah purchase payment. Purchase payment ini adalah selalunya kita akan buat percentage dia menurun. So dia punya total pun 100%. Biasanya kita akan buat yang pertama ni 70, 2 month after purchase 30%. Sebabnya purchase payment ini adalah pembelian raw materials. Kan selalunya first time buat business banyak benda kita beli. Bila dah masuk bulan seterusnya berkuranglah sebab ada barangan yang masih boleh digunakan lagi. Okay. Untuk ending inventory of raw materials ini bermaksud dia hanya kepada manufacturing business sahaja, pembelian raw materials. Tapi untuk ending inventory of finished good, dia kepada business trading lah ataupun distribution. But
menurut previous punya student and menurut senior lecturer lah yang saya menuntut ilmu juga untuk software ni, yang bawah ni dia remain kosong saja, tak perlu isi apa-apa pun. Cuma apa yang you perlu tahu, ending inventory of raw materials ini bermaksud pembelian raw materials lah untuk manufacturing business. Kalau you ending inventory of finished good ni dia relate dengan trading ataupun distribution. Okay. Dan lepas tu tekan balik main menu dekat bahagian forecasting, kita ada the last one iaitu forecast project cost and financing. Okay, dia keluar yang ini. Alright, so bahagian ini pun you tak perlu dah nak masukkan dia punya item-item kat bahagian capital expenditure, working capital, semua-semua ni tak perlu nak masuk dah, sebab dia auto baca daripada kita punya capex, auto baca daripada kita punya working capitals. So dia akan auto generate. And apa yang you hanya perlu lakukan adalah source of financing yang warna merah ini. Let's say dia kata capital expenditure, land and building berapa puluh ribu, you dapat daripada mana? Adakah secara cash, secara loan, daripada bank, secara hire purchase yang bermaksud you beli barangan tersebut bukan direct, bukan berhutang dengan bank, berhutang dengan company tu, ataupun ianya adalah existing asset yang mana you memang ada pun asset tersebut, hanya perlu diguna pakai untuk bisnes sahaja. Okay, so you kena pilih lah within 4 choices ini. Okay, lepas dah isi semua ini, tekan balik dekat main menu dan you tengok dekat financial report bawah ni, financial report, pro forma cash flow statement. Tekan yang tu, so ini adalah cash flow statement yang perlu you attach dalam kita punya report. Print screen lah, nak print screen ke apa ke, ikut you punya expert lah mana-mana. Kalau saya snipping tool ni saya pandai. Okay, kalau you pandai hal lain, sebab dia kuat macam panjang sikit ni dia punya ni. Lagi-lagi kalau you letak 5 tahun, lagilah dibaca panjang. Okay. Dan nanti bila you nak template kita punya pro forma cash flow ni, pastikan tahun ni you kena edit dulu. Tadi kan saya mention dia bermula daripada tahun 2020 kan. Kita ni dah 2021, so you edit lah ni tahun ni. Monthly cash flow ni 2021. Edit lah macam-macam mana pun, guna apa-apa cara pun. Yang sini pun edit juga bermula 2021 sehingga 2023 lah, 3 tahun. Okay. So dalam cash flow ini, apa yang you kena check dekat bahagian hak color kelabu ni, total cash flow, cash surplus, beginning cash balance, ending cash balance. Hak warna kelabu ni make sure dia punya numbers are positive and black in color. Kalau dia negatif, dia akan bertukar menjadi merah, which is not good. Yang bermaksud dia punya liabilities mengatasi your punya profit. Okay, kalaulah ada negatif dan juga dari color merah, you kena alter back lah. Alter dari segi you punya cash flow, you punya profit, you punya ni lah, dari segi berapa banyak loan yang you minta kena tingkatkan lagi, cash sale kena tingkatkan lagi, dan sebagainya lah. You punya source of income tu, internal dan juga external sources tu kena dijana kembali ataupun kena tingkatkan lah. So supaya dia dapat bayar kita punya cash outflow ni. Okay, setakat ni boleh tak? Naim okey tak? Naim berangguk-angguk je tadi. Mantap. Bagus. Okay. Okay, tak apa. Ni video pula. Kelas kita hari ni saya rekod. Let's say lepas ni you ingat lupa kan, boleh tulis pun dah tak ingat apa-apa kan, ataupun blur-blur, you boleh repeat kita punya ni lah, recording video. And one more thing, kalau you macam still lagi tak faham, you boleh tekan dekat user guideline atas ni, kalau merah ni you tekan, dia akan bawa you pergi kepada dia punya manual. Step by step dia ajar first kena buat apa, second kena buat apa, each of our kita punya elemen-elemen yang kita belajar tadi pun dia diterangkan balik kat sini.
boleh berpandukan kepada benda ni lah. Dia punya terms pun kalau dia tak pernah dengar dan sebagainya, boleh berpandu balik pada kita punya guideline ni ataupun kita punya manual user guide. Tak ada masalah, jangan risau, jangan rasa susah. Semua telah pun tersedia sebenarnya. Okay. Maka itu sajalah penyampaian saya pada hari ini. The first one berkenaan dengan financial plan, kita dah habiskan kita punya chapter. Yang kedua tentang kita punya software, cara nak guna software. Okay, so seterusnya ni ada lagi sejam setengah ni. Sejam setengah ni kita nak continue dengan presentation. Ready tak nak buat presentation? Ready. Tak payah Naim dah siap lah. Kumpulan lain ready ya? Kita memang kena habiskan hari ni presentation ni. Saya tak nak tangguh-tangguh dah. Baik, saya panggil nama ni. Lepas tu macam biasalah, macam minggu lepas lah. You get ready. Turn on your camera and itulah mainkan you punya recording tu, video tu. Sekejap ya, saya buka senarai nama saya. Kau nak stop recording dulu Puan? Apa dia Naim? Kau nak stop recording dulu lah? Okay, boleh. Stop recording.